Kami syaki lah barang-barang yang dijumpa di sini adalah barang tiruan. Dia melayari Facebook dengan dan kenal dengan seorang perempuan lah, Berbangsa Inggeris lah. Kalau sekarang ini orang pengurusan Saya pula. lah kalau saya pun macam saya tak buat hati apa. macam yang dah ambil duit tu, dia main ambil balik kereta ni. Uh, jadi macam orang ni tak naik lah, sebab dia angkat geng main pukul orang tu. Yeah. Lah. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bertemu kembali dalam kalender jenayah edisi 15 Disember 2012. Paparan pertama kalender jenayah minggu ini adalah mengenai taktik tidak bertanggungjawab segelintir individu yang memasarkan minyak pelincir tiruan di sekitar ibu negara. Bagaimanapun, taktik mereka berjaya ditumpaskan oleh penguatkuasa KPDNKK dalam serbuan ke atas sebuah premis minyak pelincir tiruan di kampung Bukit Lancong, Syah Alam baru-baru ini. Helah sebuah setoran memproses minyak pelincir motosikal tiruan menjalankan operasi di belakang sebuah kedai logam akhirnya terbongkar apabila diserbu pihak berkuasa KPDNKK di Bukit Lancong petang kemarin. Dalam serbuan kira-kira jam 5.30 petang itu, penguatkuasa KPDN KK berjaya merampas 3,120 botol dan lebih 10,000 liter minyak pelincir yang dianggarkan bernilai lebih RM100,000. Penolong Pegawai Perihal Dagangan KPDN KK Selangor Muhammad Farouk Abdul Wahab berkata, premis yang dipercayai sudah beroperasi kira-kira setahun yang lalu itu memproses dan membotolkan minyak pelincir motosikal terpakai ke dalam botol minyak pelincir jenama terkenal. Katanya taktik itu digunakan pemilik premis untuk mengawal keuntungan berlipat ganda kerana minyak pelincir yang diperoleh bukanlah minyak yang asli. Sebaliknya, pemilik premis terbabit mengimport minyak pelincir daripada Singapura dan dipercayai turut membeli minyak pelincir terpakai dari bengkel motosikal sekitar Lemah Kelang. Dalam serbuan itu juga, KPDNKK turut menahan lima lelaki, masing-masing dua dari Indonesia dan tiga dari Myanmar berusia 30 hingga 40-an yang juga pekerja premis berkenaan bagi pihak kalau kestrol kita akan memberi pertolongan ataupun bantuan apa yang diperlukan oleh KP KK lah. Kami syakilah barang-barang yang dijumpa di sini adalah barang tiruan. Tapi pada pada masa kini ia cuma ia masih lagi di peringkat siasatan. Saman melalui KPDN, melalui KPDN KK. Mereka, mereka akan membuat tindakan sebab tindakan ini diambil oleh KPDN KK. Jadi kita sebagai wakil Kestrol hanya boleh membantulah. Menggunakan gambar cantik dan kacak di laman sosial, satu kumpulan sindiket penipuan yang didalangi warga Nigeria didapati menipu warga tempatan membabitkan kerugian RM400,000. Namun, penipuan mereka akhirnya tumpas di tangan polis Kuala Lumpur. Seorang wanita tempatan yang mahu mengeluarkan wang tunai berjumlah RM30,000 dipercayai hasil kegiatan penipuan sindiket African Scam di sebuah bank di Cekop. Sebelum hasil soal siasat polis, menahan pula 17 lelaki warga Nigeria dan seorang wanita warga Thailand. Sindiket terbabit dipercayai mendalangi kes penipuan melalui laman sosial yang menyasarkan lelaki dan wanita dengan menggunakan gambar individu kacak dan cantik sebagai umpan. Sindiket yang didalangi lelaki Nigeria masuk ke negara ini menggunakan pas pelajar dan sudah mengak keuntungan hampir rm ringgit. Untuk maklumat juga, daripada awal tahun 2012 sehingga terkini, bahagian siasatan jenayah komersial IPD Cerah juga telah membuka ketasiasatan banyak 68 ketasiasatan yang melibatkan sindiket Africa Scam Seorang perogol bersiri yang digelar Rembo Bentong kerana tinggal di dalam hutan akhirnya berjaya dicekup polis dan dihadapkan ke mahkamah atas empat pertuduhan merogol. Malah salah seorang mangsa yang dirogol meninggal dunia. Seorang perogol bersiri yang berpuatakan aneh hidup nomad dalam hutan sekitar Bentong Pahang dihadapkan ke mahkamah majistret di sini semalam kerana membunuh dan merogol seorang remaja berusia 17 tahun pada 2009 lalu. Rabidin Satim, 42 tahun, didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang membawa hukuman mati mandatori. Bagaimanapun, tiada pengakuan diambil dan mahkamah menetapkan 17 Januari untuk sebutan semula. Sementara itu di Mahkamah Seksyen Raub, Rabidin turut didakwa atas empat pertuduhan rogol dan melakukan seks luar tabi'i terhadap dua kanak-kanak dan dua remaja pada 2009 hingga 2011 lalu. Mahkamah menetapkan 31 Januari untuk sebutan semula. Alangkah malang nasib sepasang suami isteri yang tenanti-nanti kelahiran cahaya mata mereka apabila bayi yang baru dilahirkan terjatuh di hadapan mata akibat kecuaian pihak hospital. Pasang suami isteri trauma apabila bayi lelaki yang baru dilahirkan jatuh dari ketinggian 1 meter ke lantai sehingga menyebabkan tali pusatnya terputus. Dalam kejadian pagi selasa lalu, isteri kepada Zulfahmi Johari yang menghadapi kesukaran untuk melahirkan anak sedang dibantu oleh doktor dan jururawat apabila bayinya tiba-tiba jatuh ke lantai. Zulfahmi yang terkejut melihat kejadian itu segera meminta doktor mengangkat bayi terbabit kerana bimbang keselamatan anak keduanya itu. Okey, tu je dia minta, eh? minta maaf lah. Eh. Takat minta maaf lah yang saya gerak tu. Pengurusan. Hmm. Dan pengurusan hospital ni, dia tak nak jumpa saya. Tu tu. Dia tak lemah tapi macam tak ceria tau. Jelah, nangis, dia dah nak nangis, Saya risau kan? Sebab so, sekarang ni orang pengurusan ni. Saya tu lah. Kalau saya pengurusan ni, saya tak puas hati Laporan eksklusif kalender jenayah minggu ini. Seorang lelaki mendakwa ada maklumat mengenai sindiket kereta mewah yang didakwa didalangi ejen tarik kereta menggunakan kad tarik kereta mereka untuk menganiaya orang ramai. Dia beli satu bilik kereta BMW. Jadi harga dia lebih kurang dalam RM110,000. Lepas tu bila dia beli, tak sampai seminggu bila dia pakai kereta ni jadi macam kereta ni kena ambil balik uh, ni apa macam penarik kereta ni uh, macam yang dah ambil duit tu dia main ambil balik kereta ni uh, jadi macam orang ni tak kena ha? sebab dia angkat geng main pukul orang semua kan tarik jual dan rampas semula itu kaedah digunakan satu sedikit dianggotai kumpulan penarik kereta untuk memperdaya orang ramai dengan menjual kereta mewah seperti BMW, Nissan Skyline dan Toyota Harrier dengan harga serendah RM40,000 hingga RM150,000. Mangsa terlebih dulu dibawa melihat barisan kereta mewah berkenaan tanpa mengetahui ia sebenarnya kenderaan yang ditarik daripada pemilik asal selepas gagal menjelaskan bayaran ansuran dan nombor pendaftaran serta dokumennya sudah dipalsukan. Kebiasaannya, mangsa termasuk golongan penjual kereta terpakai akan membuat bayaran secara tunai. Namun, hanya selang seminggu kemudian, muncul pula individu lain daripada sindiket sama yang memaksa mangsa memulangkan semula kenderaan berkenaan atas alasan ada masalah dokumentasi. Sekiranya mangsa enggan bekerjasama, anggota sindiket terbabit akan menggunakan kekerasan termasuk mengurung dan memukul mangsa sehingga ada yang cedera parah. Kegiatan itu didedahkan sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO yang mengendalikan isu pengguna Mukmin Reach Out Management yang berpejabat di Langkawi. Tak, kereta ni sebenarnya kereta yang sangkut uh, di bank yang tak dibayar kepada bank jadi macam apa sedikit ni ambil patut jual dekat orang ramai okey uh, dia macam bergoyang murah dalam harga sekitar 30000 sampai oh, murah. Uh, murah satu BMW yang harga 400 500000 dia orang jual dalam 40000 ke 100000 macam tu dia apa macam dikenai dengan penaik kereta ni okey okay. macam lepas tu bila penaik kereta ni offer harga yang elok kan Uh, satu BMW uh, harga uh, dalam pakai RM40,000 ke RM100,000 macam tu. Jadi dia pun buka mata untuk beli. Ya. Uh, macam semasa pembelian tu dia kena tunai. Dia tak boleh bagi cek ke apa ke. Macam dia orang letak syarat, tunai. Jadi semasa balik main Langkawi, geran kereta pun dia ambil balik. Lepas tu dia pakai dalam seminggu macam tu. Ya. Satu penarik yang ni tadi, dia angkat geng main macam ambil balik kereta tu. Okey, tujuan apa nama apa macam yang Pemindahan. kita buat benda ni untuk bagi kesedaran kepada orang ramai supaya tak terlibat dengan pembelian kereta-kereta yang murah ni. Uh, jadi kalau kata setiap pembelian kenderaan tu dia kena buat apa tapisan di bank dulu ah. Uh, ha. Hmm. Uh, dengan balai apa semua kan. Ha, mangsa, uh, mangsa, mangsa ni kebanyakan penjawat awam dengan apa nama apa businessman lah. Uh, uh, yang ada duit cash yang apa nama apa yang lepas tahu kita boleh ya anda dapat tunai. Ah uh, tu tu, tu motif dia. Sekian dulu paparan kalendar jenayah untuk minggu ini. Pastikan anda terus melayari laman web Harian Metro di www.hmetro.com.my untuk paparan kandungan berita dan video menarik setiap hari. Sekian dulu daripada saya Gadhafi Musli dan kru penerbitan Kalendar Jenayah. Assalamualaikum dan salam sejahtera.